Rasa tak angkat kot. Eh, buat! Jap! Jap, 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 jap! Alhamdulillah! Jap buat, jap buat! Alhamdulillah! Eh, baik, jap buat. Aduh! Akhirnya, mana Tengku, Tengku? Eh, tahniah Tengku! Tahniah Aishot! Aduh, Tengku! Baik, jap Tengku! Aduh! Aishot! Eh, Y2K! Aduh! Baik, eh! Tahniah buat, tahniah. Alhamdulillah, rezeki, rezeki kahwin. Terus. Nanti datang buat. Ini berkat meeting buat, berkat meeting. Berkat kita meeting. Okay buat. Alright, nanti jumpa buat, I love you. Bye. Assalamualaikum. Malaysia. Aduh, baik siap buat.